Hai guys, saya Rupi AK Pak Kudi. Hari ni saya nak main game bunyi apa tu? Bunyi apa? Temuk. Ini macam spray air ni, spray air. Jangan jerit, jangan jerit, biasa-biasa ya. Tapi jerit sangat, bukan ada hadiah. Okey, ini biasa orang pakai shooting ni. Apa? Clipboard, apa? Clipboard. Barang baik ya? Barang baik. Oh, nak rasa sikit? Sekali lagi. Yang ini paku dalam bakul. Saya tak pasti tapi saya kunci. Selok, selok. Duit shilling. Aduh. Ejak dah. Kecil-kecil eh. Kecil-kecil eh. Dia macam spek rambut tau, spek rambut. Ataupun kepek kuku. Bukan. Stapler. Kecil-kecil. Selok. Confirm lah. Oi, terasa macam memerang laut tau kat sini. Okeylah, dapat teka dua daripada teka salah semua lagi teruk. Apa-apa pun, jangan lupa saksikan saya Ropi dekat I Can See You World Malaysia musim ke-6. Hanya di mana? Di TV 3. See ya.